Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalam ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Para penuntun yang dirahmati Allah sekalian, alhamdulillah kita akan menyambung siri perbahasan kita dalam kuliah ilmu tajwid, dan insya-Allah hari ini kita akan membincangkan pengenalan ataupun ta'rifan kepada ilmu tajwid. Dan kalau kita lihat para penonton sekalian, perkataan at-tajwid iaitu merupakan kata terbitan, atau dalam bahasa Arab kita katakan masdar daripada kata kerja ataupun fi'il jawwada. Jawwada yujawwidu tajwidan. Jadi kalau kita nak lihat, perkataan tajwid itu merupakan masdar ataupun kata terbitan daripada fa'il ataupun kata kerja jawwada yujawwidu tajwidan, yang bermaksud mengelokkan sesuatu atau memperbaiki sesuatu. Dan tajwid juga kita boleh ta'rifkan sebagai tahsin, memperelokkan. Sebab itu dalam tajwid Al-Quran itu bermakna kita memperelokkan bacaan Al-Quran kita, kita memperbaiki bacaan Al-Quran kita. Itu maksud dari sudut bahasa. Manakala daripada sudut istilah para penonton sekalian, tajwid itu bermaksud mengeluarkan atau membaca huruf-huruf bahasa Arab itu yang dikeluarkan mengikut makhrajnya yang betul, dan di samping memberi haknya dan mustahaknya. Atau dalam istilah ilmu tajwid dalam bahasa Arab, huwa ikhraj kulli harfin min makhrajihi ma'a i'ta'ihi haqqihi wa mustahaqqihi, iaitu kita mengeluarkan tiap-tiap satu huruf itu daripada makhrajnya yang betul. Jadi kalau huruf hamzah, makhrajnya sebagai contoh di mana? Di halkum. Kalau huruf ain, makhrajnya di tengah halkum. Kalau huruf qaf, makhrajnya di pangkal lidah. Maka setiap huruf-huruf ini maka kita kena keluarkan cara bacaannya dengan mengikut makhrajnya, tempat keluarnya yang betul, di samping memberikan haknya dan mustahaknya. Apa dimaksudkan dengan haknya dan mustahaknya? Haknya itu iaitu sifat-sifat yang zati, sifat-sifat yang memang dah ada pada huruf itu. Seperti kalau kita lihat sifat jahar. Sifat jahar ni macam mana? Jahar. Yang kedua, kita keluarkan sifat syiddah. Seperti hamas, lawannya jahar. Hamas iaitu udara akan terlepas sewaktu kita menyebut huruf. Jahar, udara akan tertahan sewaktu kita menyebut huruf. Jadi sifat-sifat ini kita kena laksanakan. Kita kena baca huruf itu. Kalau dia sifat jahar, contoh kalau dia sifat hamas huruf tha, maka hamas kalau kita sebut as bermakna udara akan keluar sewaktu kita menyebut huruf tha. Ini yang kita kena laksanakan. Huruf shin, sebagai contoh, udara akan keluar sewaktu kita menyebut, angin akan keluar sewaktu kita menyebut huruf shin. Shin, ash. Kalau kita letak tangan dekat depan, ash, maka kita akan rasa ada udara, ada angin yang keluar sewaktu kita menyebut. Ini maknanya kita kena menyebut huruf itu haknya, iaitu sifat-sifat yang zati, seperti sifat hamas, sifat syiddah, sifat rakhawah, dan sebagainya. Dan juga mustahaknya. Apa makna mustahaknya? Sifat-sifat yang mendatang. Adakala huruf-huruf ini dibaca dengan tebal, adakala di tempat lain huruf ini dibaca dengan nipis, seperti huruf ra. Dan kalau kita lihat huruf ra itu adakala kita baca dengan tebal. Sebagai contoh, ra yang berbaris di atas, ar ataupun ra. Ataupun ra itu mati sebelum berbaris di atas, kita baca dengan tebal, ar. Dan kalau ra itu mati sebelumnya berbaris di bawah, maka kita baca dengan nipis, ir. Tak boleh ir, tebal, ir. Jadi
inilah beberapa contoh yang kita lihat. Kita perlu menyebut sesuatu huruf itu daripada makhraj yang betul, dengan diberikan, dengan menyempurnakan haknya. Apa makna haknya? Iaitu sifat-sifat yang memang telah ada pada huruf itu, sifat-sifat zati seperti sifat hamas, sifat jahar, sifat syiddah, sifat rakhawah, itbaq, dan juga isti'la, istifal dan sebagainya. Dan di samping mustahaknya, iaitu sifat-sifat yang mendatang dalam sesuatu huruf, seperti sifat tebal, sifat ni nipis. Sebab suatu huruf itu kadang-kala dalam keadaan yang lain dibaca dengan tebal, dan dalam keadaan yang lain dibaca dengan nipis. Dan inilah insya-Allah kita akan bincangkan lagi dengan lebih mendalam mengenai ilmu tajwid dalam kuliah-kuliah kita yang akan datang. Untuk itu, aku qouli hadza wa astaghfirullahal azim wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.